Dice. ¡Hala! ¡Vale, Shaquille! ¡Camina, Shaquille! ¡Vale, Nico! ¡Vámonos, Anaco! Zaid pakai baju anaki. Anaki je Zaid. Zaid. Macho Zaid. Zaid. Ayam golek Zaid. Ibu tak tahu. Zaid buat apa Zaid? Ini saja teman. Presenting. Dia awi. Dia awi. Shaquille, Shaquille, Shaquille. Hey, my goodness, Camila, I love you.
Okay. Okay, ready? Wait, record. 2, 3. It's magical. Woo! Diva habis. Okay, please gather. Right. So I think this is the end of the Aki Spectrum of tonight. So lectures, we're kita dah tanya. Why not? Tinggal yang ni yang last kan? So ada alumni dekat tepi Puan Wan tu, kita minta dia bagi bintang lah. Alright. Ada apa? Kita nak mandi. Nak kena bagi bintang ke? Nak komen pun boleh? Nak lah, tak reti. Tak reti, okay. Nak join Miracle, Magical, Purple pun boleh, kan? Baik. Tak apa lah. Apa dia, Puan Wan? Hafiz mana tak main dodgeball? Hafiz? So, berapa bintang ya?